Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kekawan jumpa lagi dengan channel Share Lover uh, Pada video sekarang kita akan membahas tentang senjata-senjata api Senjata-senjata Melayu yang digelapkan dalam sejarah Jadi masa kecil dulu kita diceritakan bahawa kota Melaka jatuh ke tangan Portugis Kerana orang-orang Melaka tak pandai menggunakan senjata api Ataupun tak ada senjata api di Melaka Orang Melayu berperang dengan menggunakan keris dan lembing Orang Melayu bertahan di kota Melaka yang berdindingkan kayu. Sehingga dengan senang je, askar Portugis dapat menghantam orang-orang uh, Melayu dan takluklah kota Melaka. Tapi ternyata, kenyataan dia tidak demikian. Jadi, orang Melayu sebenarnya telah mempunyai banyak senjata-senjata api yang dapat digunakan dalam peperangan. Tetapi memang, kita harus mengakui bahawa kekalahan pihak Melaka pada waktu itu Memang satu hal yang agak misteri yang harus kita bahas sekarang. Sebelumnya saya akan membacakan salah satu uh, apa artikel dari riwayatmelayu.blogspot.com tentang senjata-senjata Melayu yang digelapkan di sejarah. Jadi, yang pertama <tuh> yaitu pemuras. Pemuras adalah antara senjata yang gemar digunakan oleh orang-orang Melayu dahulu kala. Dalam Perang Naning, di catatan askar Inggeris menyatakan orang-orang Melayu amat pandai menggunakan pemuras ini sehingga Inggeris terpaksa menghantar beberapa kali pasukan tenteranya menantang Dol Said. Dan Perang Naning juga berlaku dalam beberapa siri. Orang-orang Melayu Borneo khususnya orang Brunei dan Sulu adalah orang yang selalu menggunakan pemuras. Pemuras atau dalam bahasa Inggeris, Blunderbuss adalah sejenis alat bedel muat hadapan dengan laras berkali berpendek. Besar yang mempunyai muncung peledak hadapan yang berbentuk kembang. Funnel shape muzzle, pemuras ini menggunakan peluru timah hitam atau lead Kemudian yang kedua, trakol. Trakol atau tarkul adalah antara senjata popular di kalangan pelaut, pedagang dan lanun-lanun Melayu. Tarkol pada awalnya menggunakan teknologi wheel lock atau kancing roda di mana kemajuan teknologi ini membolehkan ia membakar serbuk bedel secara automatik otomatik tanpa memerlukan fuse. Trakol terbentuk seperti pistol dan ia adalah perubahan bentuk dari pemuras yang dikecilkan. Trakol digunakan di dalam Perang Rajah, Datu dan Sultan-Sultan di Filipina melawan Spanyol juga askar Brunei menantang Raja Brok. Yang ketiga, Istinggar. Istinggar, dalam bahasa Inggerisnya musket, pada awalnya, ialah sejenis senjata api jenis berat dengan penggunaan fuse atau wheel lock. Kemudian ia menjadi sejenis senapang yang menggunakan teknologi flint lock kancing batu api. Penggunaan flint lock ini meningkat kadar tembakan dan mengurangkan kos pembuatan senjata api. Mula diperkenalkan pada 1630 sebagai flint lock musket. Istinggar dengan pantas menggantikan teknologi picu senjata api lebih awal seperti mekanisme kancing sumbu matlock dan kancing roda wheel lock. Kemudian yang keempat, lela rentaka. Rentaka adalah sejenis meriam mudah alih, ringan dan kecil dari meriam biasa. Dalam bahasa Inggeris ia disebut lantakas, gabungan lela dan rentaka. Rentaka adalah senjata khas orang Melayu kerana... Rentaka adalah senjata khas orang Melayu kerana mereka sendiri yang menciptanya. Sebab itu orang Inggeris menyebutnya dengan lantakas. Ini adalah sesuatu yang menarik kerana rentaka adalah standing dengan keris dan ia adalah senjata Melayu yang terkenal di dunia barat. Jadi yang dekat apa? Kantor Pembantu Bupati Kantor Catatan Sipil tu satu meriam satu rentaka. Jadi yang ada dekat dalam dekat dalam channel ni kami ada buat video tentang apa? Asal muasal nama Singapura. Jadi Weldy berdiri dekat rentaka bukan meriam jadi saya boleh tengok juga. kerana kecil macam ini modalnya. Kemudian yang kelima, meriam atau lela. Meriam mempunyai sejarah yang panjang, terahsia dan digelakkan dalam sejarah Melayu. Meriam digunakan di tembok-tembok kota Melaka, meriam digunakan di semasa perang melawan penjajah di Selangor, meriam digunakan di Pasir Salak, meriam digunakan di Singgora melawan Thai dan Inggeris dan Belanda. Meriam adalah cukup sinonim dengan seni peperangan Melayu. Jika Brunei dan Sulu terkenal mengeluarkan rentaka, meriam mudah alih terbaik, maka Patani pula mengeluarkan meriam paling terbaik di Asia Tenggara suatu ketika dahulu. Jadi, ini sudah jelas bahawa pada zaman orang Portugis menyerang Melaka, Melaka telah dilengkapi dengan senjata-senjata api. Okey. Jadi, kejatuhan Melaka bukan kerana ketidakmajuan teknologi orang Melayu pada masa itu. Penjajahanlah yang membuat teknologi Melayu menjadi berundur. Tetapi pada masa sebelum datang penjajah Portugis ini, bangsa Melayu cukup mempunyai teknologi yang canggih. Okey, untuk lebih jelasnya saya saya pun hari cek lagi di blog-blog uh, orang luar, blog-blog berbahasa Inggeris. Okey, menariknya uh, di blog world heritage of portuguese origin.com juga menulis tentang proses capture artillery ataupun Portugis dapat menawan senjata-senjata api orang-orang Melayu di Melaka. Okey, di blog ini saya bagi link dia dekat bawah untuk sebagai bukti. Uh, but besides the arms does enumerated the Portuguese and Spaniards when they first arrived found the most advanced of the Malayan nations in the possession of fire arms. This is the barrel account of the artillery captured by the Albo How to read that? in Malacca and the author says he we found no more than 3000 out of 8000 pieces with Rui the Riao a prisoner of Sukura's fleet had stated to be in the city among those taken were many of great size my Grosas and one of very beautiful pieces which the king of Calicut had lately sent jadi raja Calicut ada mengirimkan satu sangat Uh, indah bagi orang-orang Portugis dan orang Portugis terpukau dengan itu kemudian ada 3000 3000 firearms yang dapat ditawan oleh Portugis selepas mereka menaklukkan Melaka. Jadi yang herannya Portugis datang dengan tentara 1000 atau 1200 orang tetapi dapat menawan kota Melaka yang mungkin bisa berkekuatan 20000 sedangkan Melaka sendiri punya punya senjata api, kenapa Melaka dapat dikalahkan? Itu memang ok, akan terus kita bahas. Kemudian salah satu uh, blog lagi iaitu www.colonialforgets.com menuliskan after the arrival in India Portuguese sons become aware of importance of the city. An expedition sailed to Malacca like in 1509 but fell in many of the portuguese who were captured in prison by the sultans in 1511 the fisher of India Alfonso de Al alfonso of Albu Albuquerque, decided to reorganize expedition destined to conquer malacca at the heads of 1100 into 1200 men and 14 ships alfonso de Albuquerque arrived in the field of malacca in june 1511 and immediately demanded the rescue of portuguese who were taken prisoners in the 1509 expedition? The sultan tried to gain time to strengthen the town's defense. He was well aware of the small number of top Portuguese troops and was confident of his powerful army of 20,000 men and 2,000 guns. Okay, jadi so dekat di sini dari artikel ni pula dapat dijelaskan bahawa Portugis datang 1,100 sampai 1,200 dengan 14 kapal pada bulan Juni 1511. Kemudian Melaka sendiri mempunyai tentera berkekuatan 20,000 20,000 orang dan dilengkapi dengan 2,000 pistol dengan 2,000 senapang ataupun pistol jadi uh, berdekatan dengan apa yang dibahas di blog sebelumnya yang saya baca tadi World Heritage of Portuguese -origin .com. jadi kalau di, di, blog yang satu ni mengatakan ada 3,000 3,000 guns uh, firearms yang diambil yang dicuri oleh Portugis lepas Melaka takluk. Kemudian di sini dinyatakan ada 2000 guns yang dipunyai oleh Melaka. Jadi macam mana dengan 2000 guns tadi? Ask Askar-askar lagi boleh kalah. Dan itu memang agak agak misteri. Tapi kita harus ada kalau kalau saya saya pandang ada macam beberapa faktor. Satu yang jelas faktor pengkhianatan. Yang kedua kemudian faktor lemahnya kita sendiri. Dalam arti pada saat itu memang mungkin Melaka berkekuatan 20 ribu tentara. Tapi tak semua 20 ribu tentara itu ada dalam kota Melaka. 20 ribu tentara itu berserak di daerah kekuasaan yang luas. Jadi memang pada hari itu mungkin Melaka maksimal hanya dapat mengeluarkan 2 ribu tentara. Kemudian yang ketiga, ketiga kita juga harus mengakui bahawa Portugis bukan musuh yang sembarang. Portugis mempunyai kekuatan sendiri portugis mempunyai semangat sendiri portugis mempunyai dendam sendiri terhadap orang-orang mur portugis dah puas kena jajah oleh andalusia oleh orang-orang mur dekat uh, negara di sana jadi dia datang untuk melakukan penaklukan balik kepada orang-orang yang dahulu kala pernah menaklukkan dia sedangkan kita tak tahu kita berhadapan dengan musuh yang datang untuk menaklukkan balik kita kita tak tahu itu kemudian ditambah dengan pengkhianat-pengkhianat di dalam kita sendiri sehingga jatuhlah kota melaka tadi dan juga saya rasa bahawa ada satu kejanggalan kejanggalan juga di mana agaknya pada masa Portugis menyerang Melaka itu memang senjata api tak dibiarkan bebas digunakan oleh tentera-tentera Melayu. Jadi kita tahu sebelumnya ada tragedi tentang Hang Tuah dan Hang Jebat di tanah Melaka sebelumnya. Jadi agaknya agaknya ni macam agak-agak ajalah. -agak Selepas kejadian Hang Tuah dan Hang Jebat tadi dan tidak adanya lagi uh, Laksamana Hang Tuah di Tanah Melaka, maka tak boleh sebarang askar menggunakan senjata api. Jadi hanya macam hak-hak uh, panglima, hak-hak hulu balang, hak-hak yang apa askar-askar kelas tinggi lah yang boleh memegang pistol atau senapang. Tetapi askar biasa tak boleh pegang senapang. Sehingga ada banyak uh, senapang atau pistol yang Ya, sia-sia aja. Sia-sia aja dekat Melaka tapi tak tak mahir digunakan oleh askar Melayu. Kalau tak kalau tak macam tu tak mungkin tak mungkin pula, tak mungkin pula. Askar Portugis 1200 orang tu ketika dia naik ke daratan Melaka walaupun di belakangnya kita tahu di backing oleh meriam. Okey, dari kapal dia orang tu backing dengan meriam. Kita pun ada meriam dekat daratan. Meriam kita di daratan akhirnya katakanlah rusak oleh pada pengkhianat yang tak apa nyiram air ke atau atau kubu meriam tadi sudah memang dihancurkan oleh pengkhianat-pengkhianat tadi. Tetapi untuk perang bergadap tentara Portugis dan tentara Melayu untuk saling bergadap tadi dengan senapang masing-masing dengan peralatan masing-masing sangat sangat ada kemungkinan di mana orang-orang Melayu memenangkan perang tadi tetapi kerana memang orang-orang Melayu tidak terbiasa selepas tidak adanya Laksamana Hang Tua, orang Melayu tidak terbiasa lagi berperang secara massal menggunakan pistol atau senapang. Gamam. Orang Melayu ketika Portugis datang, gamam. Ketika disuruh pakai senapang atau pistol, orang Melayu ragu macam mana cara berperang atau orang Melayu tak yakin macam mana cara berperang menggunakan pistol dan senapang. Sedangkan Askar Portugis berbaris dengan formasi formasi yang biasa digunakan di Eropa sana barisan depan apa pasukan yang menggunakan senapang tadi kemudian untuk defense ataupun counter attack menggunakan pasukan pikman pasukan dengan tombak panjang sepanjang berapa 2 meter agaknya sedangkan orang-orang Melayu tak terbiasa menggunakan berperang dengan pasukan yang menggunakan pikman 2 meter tadi kerana kalau jarak dekat kita menggunakan keris ataupun pedang sedangkan kita harus berhadapan dengan pikman yang di di alas pula badannya dengan baju baja jadi memang sangat terkejut orang Melayu kita pada masa itu berperang dengan Portugis dengan semangat Portugis, semangat dari dunia lama mereka untuk menaklukkan Melaka dalam upaya mereka untuk menguasai perdagangan di seluruh dunia. Terutama dalam aksi mereka untuk balas dendam terhadap uh, kerajaan mereka yang sebelumnya pernah dijajah oleh orang-orang Islam. Dan Melaka kerana salah satu kota Islam ataupun bandar Islam ataupun kerajaan Islam menjadi sasarannya. Sekali lagi sebenarnya makin kesini makin terbuka lah sejarah Melayu perlahan-lahan di mana sebenarnya kalau orang bilang orang Melayu tak pandai menggunakan senapang, zaman tu orang Melayu hanya menggunakan keris dalam bentak. Salah total. Kerana telah terbukti dari berbagai macam artikel dan juga baik itu dari dari dalam tanah Melayu sendiri ataupun dari luar tanah Melayu sendiri, orang-orang Barat juga dah mengakui bahawa pada hari itu Melaka memang mempunyai satu teknologi dari segi senjata api. Masuk akal memang. Kerana China adalah penemu senjata api. China adalah penemu senapang. Jadi Sedangkan orang Cina berdagang di Melaka. Orang Cina berdagang di Melaka. Orang Cina kemudian ramai orang Cina yang masuk Islam kemudian menjadi warga masyarakat di Melaka. Inilah yang kemudian menjadi kunci bagi Melaka untuk kemudian membeli senapang-senapang daripada Cina tadi digunakan di tanah Melaka. Dan mungkin pada masa kejayaan Melayu, pada masa Laksamana Hang Tuah masih ada dekat Melaka, orang-orang Melayu memang menggunakan pistol atau senapang ni untuk mempertahankan Uh, kota ataupun mempertahankan uh, Melaka dan juga meluaskan kuasaan dengan pistol dan senapang inilah. Tetapi di kemudian hari ketika orang Melayu sedang dalam keadaan yang memang lemah. Jadi Alfonso de Albu Kirkque -ki -kir -kir -kir, itu memang adalah orang yang kata macam right man in the right place lah. Jadi dia datang di saat orang Melayu dah tak punya lagi hang tuah, dah strategi berperang menggunakan pistol dah tak terbiasa lagi juga terkejut dengan berhadapan dengan musuh yang dengan strategi di belakang di backing oleh Meriam kemudian di depan dengan pasukan Senapang di counter attacknya ada pula pasukan pasukan uh, tombak pigmen sepanjang 2 meter tadi sehingga orang-orang kita Melayu yang biasa menggunakan pakai tadi pakai pistol tapi tak terbiasa dalam jumlah ramai tak terbiasa dalam jumlah ramai kerana sudah tidak ada lagi laksamana hang tuah agaknya masa ada laksamana hang tuah dulu orang Melayu biasa berperang dalam jumlah ramai menggunakan pistol dengan format ataupun formasi perang yang dibuat oleh Laksamana Hang Tuah. Tetapi selepas Laksamana Hang Tuah tak ada, strategi ini pun hilang dan penggunaan pistol setelah Laksamana Hang Tuah tidak ada memang boleh kata jarang. Sehingga yang menyebabkan kehancuran Kota Melaka, juga kehancuran Nusantara selepas itu kerana Melaka adalah pintu masuk. Pintu masuk bagi Nusantara seluruhnya. Kejatuhan Melaka bukan hanya kita dapat mengatakan itu kesedihan bagi orang Melayu sendiri tapi kejatuhan Melaka pada masa itu adalah juga pintu daripada awal penjajahan dekat seluruh Nusantara. Sehingga selepas Melaka jatuh satu persatu negeri di Nusantara dapat ditaklukkan oleh penjajah baik itu Portugis, Sepanyol, Belanda ataupun Inggeris. <tuh> tapi yang pentingnya dari video sekali ini adalah saya nak menyatakan bahawa orang Melayu sama sekali buk, Nenek moyang kita bukan nenek moyang yang tidak pandai Menggunakan senapang pistol Itu dah budaya lama orang kita dah terbiasa macam Muat senapang dan pistol tu Untuk Itu dah tuan-tuan orang Melayu biasa menggunakan senapang dan pistol tadi Cuma isunya adalah orang kita tak terbiasa menggunakan senapang dan pistol dalam perang Secara massal Okey dengan jumlah tentara yang ramai Kemudian Oh ya yes, satu lagi penting juga Kemudian ada pula, ada pula yang bilang, orang Melayu kan pada waktu tu punya ilmu kebal. Punya kesaktian silat. Kenapa Melaka pun kalah kalau ada ilmu kebal dan ilmu silat. Setiap satu ilmu tetaplah punya kelemahannya. Okay. Lagipun, kalau masa tu orang Melaka memang punya kesaktian ilmu kebal tadi. Tidak semua orang punya kesaktian ilmu kebal. Paling yang punya ilmu kebal ialah Panglima Hulu Balang ada pangkat-pangkat tinggi di dalam ketentaraan tadi. Jadi tak semua masyarakat Melaka punya ilmu kebal macam kita sekarang. Orang Melayu ramai saya rasa yang punya ilmu kebal sekarang, tapi tak semua orang Melayu punya ilmu kebal. Sehingga apabila terjadi perang masal, tetap juga ramai orang-orang Melayu yang tak punya ilmu kebal ni meninggal dunia. Tetapi orang-orang yang punya ilmu kebal mungkin tidak dibunuh dengan cara ditembak ataupun dilukai dengan pedang kerana memang kebal. Tapi meriam-meriam Portugis yang saya bilang ada dekat belakang kapal tadi. Orang mungkin kebal terhadap senjata, orang mungkin kebal terhadap senapang, tapi belum tentu kebal terhadap lontaran peluru meriam. Okey, ataupun dekat barat sana pun orang dah terbiasa berperang dengan orang-orang yang punya ilmu kebal. Jadi orang-orang yang punya ilmu, -ilmu kebal di jaring, dilempar jaring, ditangkap, kemudian baru dibunuh. Kerana tak tak dapat bergerak kalau kena jaring tu tak dapat bergerak ke mana-mana. Kemudian baru dicampak ke laut. Campak ke laut dia, dia hidup sampai mati. Jadi, lengkaplah sebenarnya kalau masa tu memang orang kita juga jago bersilat. Ya, orang Melayu memang jago bersilat pada masa itu. Harus kita akui, cuma taklah sehebatlah laksamana hang tua sehingga dapat jatuh tadi kota Melaka. Cuma dalam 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 bersilat kita memerlukan ruang gerak yang luas. Sedangkan dalam perang yang bertempuh tadi, ruang gerak kita Melayu sikit kecil. Sehingga kita nak muka langkah untuk bersilat pun dipersulit. Abes tu kita juga, tadi saya bilang formasi Portugis. Ada formasi Pikman, ada formasi Tombak. Maju ke depan, kemudian ada pasukan pistol pula dekat belakang. Itu mempersulit gerak pasukan-pasukan silat kita. Ditambah lagi dengan orang-orang Portugis menggunakan baju-baju. Okay? Sedangkan pasukan askar-askar silat kita menggunakan keris. Jadi memang perlu kekuatan penuh untuk menusuk baju-baju orang-orang Portugis ini untuk tembus menggunakan keris tadi. Sedangkan kita, orang-orang kita pada masa itu memang sikit yang menggunakan baju baja kecuali hanya pembesar-pembesar uh, di istana. Okey. Jadi memang cuma, cuma kalau memang nak balik lagi nak balik lagi segala macam kejatuhan Melaka oleh Portugis memang adalah memang sudah takdir lagi 15 11, 15, 11 bagi bagi ramai orang memang Masa yang lama dari sekarang. Sekarang sudah tahun 2019. 1511 tu dah oh, beratus tahun yang lalu, 400 tahun yang lalu lebih. Tapi bagi orang-orang yang suka sejarah, orang-orang yang suka budaya, 400 tahun ni terasa dekat. Okey, tak taklah jauh-jauh sangat 400 tahun ni. Macam baru beberapa malam yang lalu kejadian ini. Apabila kejadian sejarah Melaka diceritakan bagi orang-orang yang memang suka sejarah, macam seolah-olah cerita ni berlangsung 2 3 hari yang lalu. Macam macam itulah. Jadi Sebenarnya kita berbual pasal sejarah ni bukan untuk mengungkit-ungkit dah tu bukan untuk satu hal yang sia-sia tetapi bagi saya memang berbual pasal sejarah ni banyak banyak manfaatnya kita bisa lebih apa antisipatif untuk menyambut masa depan kita belajar dari kesalahan-kesalahan masa lalu tak cukup ke pelajaran-pelajaran masa lalu di mana senangnya kita dari domba senangnya orang-orang kita berkhianat kepada bangsa sendiri, senangnya kita dikuasai oleh bangsa asing. Sebenarnya itu menjadi pelajaran sampai ke masa depan nanti dan itu pelajaran yang penting dalam dalam sejarah. Juga ialah saya ucapkan terima kasih kepada kawan semua yang dah tengok video ni. Ah, uh, kata saya ucapkan salam satu Melayu, takkan Melayu hilang dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.